Hello. 가 맞춰줘 마. 맞춰줘 봐. 나 아우줘. 아우줘 봐. 그날 예방엔 군 봐. 예방엔 봐. 네 방은 가리 동파자. 아유 마이코 가리나. 오토바 바스도 바래 마이보라. 네 바시 그냥 예방보. 앙일 빼인 동아. 앙아 비커 미래 양겐. 비안 공아 겐데. 낭을 빼라고 와겐 마. 우리 예방파나. Gong strong bede, gumuk chinan. Aba binir machi gong ede. Oh, am dago de. De, knal gong enok. Bye bye. Ate nak ni buri ko nak kuse de. Dao nak nok pa. Biar ebeng jok pa. Nak nas keng jok ma. Hoy nak nas kinjuk. Na ba buri sandi buzuk. Ang santet kin ba? Ang de buri nang jua. Gua ri bing juk. Nak ni buri baslan ba? Dao sama. Tahu sahwe. Ya nang ni erping mili bersang apa? Jadi aku akan udah best friend. Hi. Hello, nama aku apa? Nama apa? Nara. Apa nama apa? Hi, Wan Wasung. Hi. Nasung Ruben eh, angin Ruben. Si lah si dengan apa ni? Yera saji number. Yer pins kasa ba? Aru yera. Ya ban ba. Na tok leh aku ni. Mai kau ni tata. Ah, dan tangkut sih nak kain ni kaya. Mai tak ke? Tak ke. Si jah, mai jah. Kak song song tak semai ya. Mai tak ke nora? Tak ke? Tuk nama nana apa? Awan sekarang sih gen mana? Sekarang sih gen mana sama Asia? Nadi bucum mai tangkian. Kepun kau golpu bojok. Hai lagi nuk mah, marping barat kan? Hai. Na biko salat puran ni. Wine ba? Ada yang boleh bimang. Awak ada yang nak main ba nuk ada cerita. Salat ni kan ra? Hai, dah ya budak. Kacang apa? Kacang apa? Dia ada yang boleh biar mandi nama ba? Nak dong saya pun ne? Am dia orang in ba? Bye bye. Beri kan ok me? Bye. Kau nak inuk ada? Ya kak mohon ba. Dia mesti lah, beri yang lain bosok. Nono ayah gue pada konat. Tuan tayo.
Sasa kau pakai naya ni? Kham kiri kau rumba orang makuk tak kisah kanok? Ani kham bona makuk masih jama? Oi, dah nang dah ni sasa ni jangan tengah panik ah. Nang panik kham bona menjo, mana tu pergi kham rumah kau rumba nampat ta? Ayang ada bimbingan kau pun sasa pa. Agri ram sem sem gempa, jungle mana kanok ni? Ang ni nok dango na curung gempa mandi kau rumah mana jawa, aro kham kiri kau rumah mana jawa. Mai mengaya bithe kura. Hai dah apa masih je? Narang kunde, narang baris jokona. Tukla sajok. Reba bo na ba bithi akero na. Song kalai bo? Ah, song putu kat kene. De. De, slay kat bo. Selama. Oh, istaba. Pau ni nak? Yang ni bu. Selade. Ang nak watak pun eh? Angin nak berantung je. Tidak orang bu. Angah sepak tak ingin ni? Am. Dah ubah biko salah tipe pun eh? Aku usang. Hai sakatam. Sakatam deh mandaga, nasung reh tipe. Biar deh gemuk cina gong semua. Una nang ada arah ta. Napa nak cie tom tom reh yang buzuk? Oi. Bye bye. Deh, siapa buzuk ni? Okay. Ang na po tuwa tatpo ni? Ang matagin ba? Bye. Buram golpo zaman. Golpo zade, nang buri ada. Ada buri tungjan orang single sa. Handsome orang bay single sama. Ada handsome orang zade. Selaban ada. Apa nak kuslin ke? Demit sekarang apa sih ria nga? Repeng sekarang mula orang mahu nih. Repeng kang mungkin ria ama, macam kepacanan ria ama. Saya khusus macam ini nak mung biar. Na pangna pangna cakna kongane ya dimi cakna. Magapa digapa basuk beri tukar cakno. Ani jakko masih jok. Ongong jak kena jokko ha. Magapa kapa digapa kapa gak kucipi jakno. Kau aku cipta ada cengar ada medik sampai tak ma? Agri, sales kabar apa ni? Ya ikut ni bo.
더러로 비지 무슨 말이야? 어 양아 돈 치는 애. 안타워 가득한. 아 뭐야게? 삼은 닭피 골프이리? 나무를 빼면 무사 골프 방아라. 급한 공자. 마이크 비밀가라 골프 플라. 나겐 마이크 뭐 골프에 가득이 많이 적어. 이 만디라 사문 골프플라. 아디 우치디 나한테 오케 나 소리랑 스마이 보다. 하이레 에브레 에보. 보이나 대기 환자마. 어디 리버창이 누나? 앙리 아가 나갔다네. 아. 아야. 왜 나 손으로 부족한 아니 되겠노? 다운 많아라. 형이 우리 바스란 봐. 아나 보도 어디 보네? 가짜냐 마. 나 미션고 슈크룩 포토 가보네. 사코. 아이와 조라 로고 가랑고. 사우랑이다. 데카 이보. 서서부터 강조. 해나 마시자 성원 가죠. 송나카. 다시래 한 번 미에 송나나. 미아야노 득득사 사가테 노바. 오. 다 오나 송. 할 이거 놓 비디오 마이크 마이크 딱 나와 동아. 아, 근데 기능 좋대. 괜찮아.
Mainan aran kilap tu. Ang ni kima biya mama ko pa sing jesu. Jarak kiri na bina. Ada siapa nak kolas ni rekay besok? Nah, dong tu cukup dah ngasam mulu kuno. Nah, pernah mana ingin pak? Nah, macam tu gigi panama mang antang jangan kau buat naskama. Hai, kamu nak kunjung bu? Mandi dalga mandi. Ini antang jangan kau buat naskah. Nang ni duk ni semua na, nang ni duk ni semua yang ah masih jo. Angan nang ni samko, ang ni nuk cirang ni tunggu nuk. Nang ni duk ni semua yang nak, nang ni duk ni semua yang ah. Nah, dong tu cukup dah ngasam mulu kuno. Macam apa yang nak kira nak kuno pa? Am. Nalo bini ko pang kunyay na mo? Mm. Ang tingin ang gina na siya, bedi siya ay duk mo? Ada tarakin siapa kan kon? Macam ni. Dokin? Siapa meja? Nama?